salam and hi guys. So hari ini saya ingin membincangkan mengenai secara ringkas introduction untuk cell cycle. Okay, cell cycle ini merupakan satu cycle di mana kita punya sel akan membahagi kepada dua dalam proses mitosis. Okay, nanti saya akan definisikan dengan lebih lanjut. So hari ini kita akan tengok cell cycle ya. Okay, so kita definisikan cell cycle ini di dalam bahasa Inggeris dengan proper lah. Okay, so cell cycle is a sequence of event, okay, susunan event in the life of individual diploid cell. Okay, maksudnya setiap sel, okay, setiap diploid cell akan membahagi menggunakan cell cycle. Then, okay, start during the formation of cell. Maksudnya masa nak kita nak bentukkan sel itu. Okay, until the cells undergo its own division to form a daughter cell. Okay, so sehingga sel itu undergo dia punya cell division dan menghasilkan dua daughter cell yang ada. So cell cycle ini merupakan satu proses yang berlaku di semua diploid cell yang ada. Okay, di mana dia terbahagi kepada dua phase. Okay, phase yang pertama kita panggil sebagai interphase, yang di mana terbahagi kepada tiga, iaitu G1 phase, S phase dan G2 phase. Dan phase yang kedua yang kita tengok ini satu adalah the meiotic phase, yang di mana terbahagi kepada dua perkara, iaitu yang pertama sekali adalah mitosis, iaitu involvement, okay, kita divide kita punya nuklear, iaitu kita panggil sebagai karyokinesis. Dan yang kedua adalah cytokinesis yang involve cytoplasmic division. Okay, so kalau kita tengok gambar rajah tersebut, kita ada G1, S, G2, mitosis dan cytokinesis. Okay, so ini adalah cell cycle yang kita akan belajar dengan lebih mendalam, okay, pada video-video yang akan datang. Okay, selepas ini kita akan ada dua video, iaitu video yang menerangkan mengenai interphase dan video yang menerangkan mengenai mitotic phase. Itu saja pada hari ini. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera.